Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila qanati Ustazah Maryam. Liqa'una al-yawm muta'alliqun bil-lughatil 'arabiyyati lis-safil khamis. Mazilna taht al-mawdu', hayya nashtarik fil anshitatil lasafiyyah. ولكن اليوم سنركز على الجمل البسيطة حسب الحوار. هيا نتعلم معي. هيا بنا. حسنا أيها التلاميذ، قبل أن نتعلم الجمل البسيطة حسب الحوار، هيا نبدأ بهاتين الكلمتين. Jom kita tengok dulu dua perkataan ini. Awalan, tushahidu, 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 tushahidu lil muzakkar, untuk lelaki. Al-kalimah al-thaniyah, tushahidina, tushahidina, tushahidina lil mu'annath, untuk perempuan. Hayya nantaqil ila al-jumalil basita. Jom kita belajar ayat mudah. Maza tushahidu ya Kumar? Maratan thaniya. Maza tushahidu ya Kumar? أشاهد مباراة كرة القدم. مرة ثانية، أشاهد مباراة كرة القدم. ماذا تشاهدين يا ميلين؟ مرة ثانية، ماذا تشاهدين يا ميلين؟ أشاهد مسابقة القفز العالي. مرة ثانية، أشاهد مسابقة القفز العالي. أيها التلاميذ، الآن هيا نحاول أن نكون الجمل البسيطة حسب الحوار. Jom kita cuba buat ayat mudah berdasarkan perbualan. Wa ma'i al-an, bersama ustazah ketika ini, Man, Sarah, wa Johan. Bersama kita ada Johan dan juga Sarah. Tayyib, Sarah. Kaifa, as'alu Sarah. Bagaimana ustazah nak tanya Sarah? Al-an, hayya nanzur. Sarah mu'annas. Nastakhdim tushahidu au tushahidina. Naam, tushahidina. Madha tushahidina ya Sarah? Baik, al-an Johan. Johan مذكر. اختر تشاهد أو تشاهدين. نعم تشاهد. تشاهد. ماذا تشاهد يا جوهر؟ الإجابة ستكون متساوية. Jawapan tiada perbezaan. Ushahidu musabaqata ramyil jullati. Ushahidu musabaqata ramyil jullati. Saya sedang menyaksikan pertandingan lontar peluru. Baik, aina nahnul an? Kita di mana? Nahnu fi mubarati kurati risha. Ma'i Thomas wa Na'imah. Kaifa
as'aluhuma. Bagaimana saya nak tanya mereka berdua? Thomas muzakkar. Nastakhdim tushahidu au tushahidina. Naam, tushahidu. Idhan, maza tushahidu ya Thomas? Naimah, muannas. Nastakhdim tushahidu au tushahidina. Naam, mumtazun tushahidina. Maza tushahidina ya Naimah? Al-ijabah satakunu mutasawiyah. Jawapan sama. Ushahidu mubarata kuratir rishah. Saya sedang menyaksikan perlawanan badminton. Tayyib, naktafi bihadhal qadar. Sanaltaqi insyaAllah fi liqa'in akhar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ilal liqa'.